dari Mujahid Studio Balu lakaran kehidupan bersama hos anda yang berhormat Andan Surah Rabu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi pada minggu ini dalam siri Lakaran Kehidupan yang disiarkan melalui TV Makmur. Sesungguhnya siri Lakaran Kehidupan ini diterbitkan untuk kita sama-sama berkongsi pengalaman penceritaan dan menelusuri pengalaman-pengalaman insan-insan individu-individu yang kita pilih dan yang kita undang ke studio. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, jika kita mampu bersyukur dengan apa yang kita ada, kita tidak akan kecewa dengan apa yang bukan menjadi milik kita. Justru itu, apa sahaja keadaan dan situasi kita, Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah satu satu ketentuan dan tuntutan supaya kita sentiasa berasa tenang dan sentiasa merasa reda dengan apa yang dikurniakan kepada kita. Sidang penonton sekalian, seperti mana biasa minggu ini kita mengundang ke studio insan ataupun individu yang istimewa berbeza daripada siri-siri yang sebelum ini. Dan kerana kita menganggap bahawa apa yang beliau lalui adalah sangat berbeza dengan pengalaman dan laluan yang kita pernah kongsikan dalam siri lakaran kehidupan sebelum ini. Jadi bagi pihak TV Makmur, kami mengucapkan selamat datang ke studio. Terima kasih kerana sudi meruangkan masa bersama dengan kita. Senang penonton sekalian, individu yang kita undang kali ini masih muda, namun mempunyai jalan cerita pengalaman yang sangat menarik untuk kita selami bersama. Jadi saya bagi peluang kepada saudara untuk membuka cerita dengan memberitahu sedikit latar belakang keluarga dan juga pengalaman di dalam kita menelusuri kehidupan ini. Sila sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Al wa ala uh, Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak TV Makmur kerana telah menjemput saya yang serba dhaif ini untuk memberikan sedikit uh, sedikit ucapan ataupun sedikit bicara perkongsian perkongsian. Okey. Perkongs dan Insyaallah saya akan menceritakan sedikit tentang diri saya lah biodata diri saya. Uh, saya mulakan pendidikan awal di Paski Al-Hidayah Balok Pantai. Okay. Uh, ketika berumur lima tahun sehingga enam tahun lah. Okay. Mestinya menyambung bidang uh, di menyambung menyambung bidang sekolah rendah di sekolah masaan Balok. Okay. Itu mengambil di PSK di sana. Mm -hmm. Okay. Dan juga mengambil ujian penilaian skafat atau PKK di Sekolah Agama Rakyat Al-Hidayah juga. Okey. Okay. Sebelahan dengan Pasir Al-Hidayah, yeah. Balut Pantai. Jadi, uh, untuk saya ceritakan serba sedikit tentang apa yang telah saya capai hmm. selama 21 tahun. Sebelum tu kena beritahu dulu penonton ni, tak tahu nama saudara ni siapa sebenarnya. Haa, biar, biar orang tahu, oh senang dan kita nak panggil apa, mudah. Okey. Okay, nama penuh saya Muhammad Amiruddin bin Cik Muhammad Amiruddin bin Cik Nodin. Okay. Uh, boleh panggil saya Amir. Amir. Okay, saudara Amir. Berapa umur sekarang? Uh, 21. Oh, memang nampak muda. 21 tahun. Baik. Uh, lepas habis belajar uh, di, di sekolah agama UPKK, lepas tu? Uh, jadi, selepas UPKK tu uh, dan UPSR lah. Macam enam. Uh, waktu tu saya sudah lama meminati. Sebenarnya saya sudah meminati bidang Al-Quran. Okey. Meminati bidang Al-Quran sejak daripada kecil lah. Okay. Jadi saya menyambung pengajian tafsir Al-Quran uh, secara khusus lah. Hmm. Uh, di Mak Al-Quran wal Ibu Ampuan Aksan Pekan. Okey. Mak Negeri Pak Mak tu di uh, Pekan. Faham. Okey. Itu Mak yang terkenal dengan gelaran Mak Istana, Mak Gading kerana uh, diselia oleh uh, almarhum uh, Sultan Haji Ahmad Shah. Okey, pihak istana yang membiayai yang yang mengelolakan sekolah tersebut. Nak masuk ke Mahat Afis tu apa apa keperluan dia? Apa kelayakan yang boleh menjadikan seseorang tu masuk ke Mahat Afis tersebut? Okey. Jadi untuk uh, interview mula-mula, hmm. dia tidak melihat pada keputusan penuh PPSR tapi dia Uh, sebab uh, Interview tersebut Dia sebelum daripada UPSR Okey, Baik okay. Jadinya uh, Dia minta Sijil Percubaan UPSR Okay Jadi uh, Waktu tu Alhamdulillah saya dapat 5A Okey. Jadi saya memohonlah Untuk uh, Mohon Masuk ke situ hmm. Kerana saya uh, Dapat info daripada Abang saya okay. Dan rakannya Adalah alumni Di situ oh, Jadi dia menyuruh okay. saya Untuk masuk ke situ lah Bukun okay. insya Allah dia cakap Yeah. Jadi mula-mula uh, interview melibatkan dalam 200 lebih pelajar lah. 200 orang 200. pelajar. Okay. Dan melibatkan hari yang berbilang hari lah maksudnya. Yeah. Jadi dia saring seterusnya disaring kepada 50 orang. Daripada 200 orang tinggal 50 orang. 50 orang okay. Dan 50 orang dia mengadakan simulasi 2 minggu di Mak Tafis tersebut. Simulasi 2 minggu di Mak Tafis tersebut. Uh, Mudir di sana uh, memberikan Sedikit taklimat lah berkaitan apa yang akan kita, kami lakukan di sana. Okay. Dan disuruh untuk menghafal uh, secara kaedah Turki. Okay, kaedah Turki ni adalah menghafal Quran daripada belakang. Hmm. Ataupun okay. daripada bawah. Sebagai okay. contoh, uh, waktu awal saya simulasi di situ, saya hafal daripada hujung surah hujung juzuk ke-10 itu oh, okay. 201 okey ayat bawah sekali ayat okay. 93 aha jadi innamas sabil contoh ayat tu kan innamas sabilu alal ladina semua dan sampai ayat atas hafal ayat atas pula 92 hafal aha. ayat atas 91 maknanya daripada 93 naik 92 91 90 sampai habis satu satu juzuk satu uh, ayat surat satu surah ha. okey jadi lepas habis tu Uh, akhir juzuk sembilan pula. Lepas habis tu, akhir juzuk lapan pula. Macam tu lah. Oh, serapan, maknanya eh. dia mula daripada, daripada belakang ni ah, untuk menghafal. Hmm. Okay. Jadi, uh, di situ saya berjaya mendapat selama dua minggu, saya berjaya mendapatkan dalam cuma lima muka sahajalah. Sebabnya purata di situ hanya lima kena ke muka lah sebab waktu tu uh, tempoh awal untuk okay, menghafal okay. kan. Jadi, masih belum banyak pengalaman untuk menghafal. Boleh hafal banyak, lima muka surat Al-Quran dalam masa dua minggu? Dalam masa dua minggu. Okay. Okay. Uh, pencapaian terbaik ada seorang kawan saya lah. Dia berjaya menghafal 10 muka surat lah ketika itu. Hmm. Jadinya, uh, sewaktu tu, tu saya berharap sangatlah untuk masuk. Alhamdulillah saya diterima. Hmm. Uh, daripada 50 orang yang disaring ketika simulasi 2 minggu tersebut, saya berjaya mendapat tempat yang ke... 15. Okey. Tempat ke-15 hmm. daripada 25. Daripada 25. Pelajar. Jadi dia ambil 25 pelajar daripada, daripada sarin. Daripada 50, tinggal 25 orang sahaja Okey. Jadi uh, 25 pelajar tersebut a uh, meneruskan pengajian dari tingkatan di, di, 1 sehingga tingkatan 3 lah. Di situ okey. A uh, dan tingkatan 3 akan uh, kami akan menjalani peperiksaan penilaian uh, PT3. Okey. PT3. Ha. Jadi a uh, di situ em um, pengajian hanya pad, uh, sampai tahun ketiga sahaja Kerana a hmm. tingkatan hmm. uh, 4, tingkatan 5 uh, kami akan keluar untuk sambung bidang SPM pula lah. Okey. Okey. Jadi Uh, pada ketika tampat, uh, saya menyambung pengajian di Kuliah Al-Rahwadin Sultan Abu Bakar. Okay. Di Pekan juga. Padang Pulau Pekan. Di situ saya mengambil sijil menengah agama. Hmm. Sijil menengah agama. Hmm. Alhamdulillah. Uh, berkat doa ibu bapa jugalah. Hmm. Saya boleh hmm. mendapat sembilan muntaz, satu ujian-ujian. Itu hmm. sepuluh subjek seorang. Okay. Jadi, um, selepas itu saya menyambung um, pengajian di Sekolah Menengah Agama Al-Irsyad pada tingkatan 5. Hmm, pada tingkatan 5 hmm. saya menyambung sijil pelajaran Malaysia saya ambil, ambil SPM di situ. Hmm. Jadi uh, ketika itu agak mencabar sikit bagi saya kerana uh, sekolah menengah agama Malaysia dia tak ada asrama. Jadi bila tak ada uh, kami saya ni dah biasa hmm. dengan asrama. Dengan asrama. Jadi bila duduk rumah ni jadi macam susah sikit lah nak study semua tu. Selalu hmm. kalau macam dekat asrama hmm. boleh study group dengan kawan-kawan. Yeah. Tapi kalau dekat uh, sekolah ni boleh study. je. Hmm. Tapi kena buat jadual, kena buat hari siapa macam kawan dia pergi yeah, hari bila yeah, semua yeah. kan. Jadi agak mencabarlah. Tapi Alhamdulillah saya teruskan juga uh, pengajian yeah. saya dan Alhamdulillah uh, saya berjaya dapat 7A dalam SPM. SPM. Okay, A okay. A, tujuh A, tujuh. okay, SPM tahun berapa, tahun berapa eh? tu Amin? 2016. 2016 SPM. Maknanya 4 tahun yang lalu. Baik. Baik. Selepas habis SPM? selepas habis SPM, saya menyambung pengajian di bidang STEM dalam masa 2 bulan saja. Okay. Sebab uh, ketika itu uh, untuk tawaran EPO ataupun tawaran selainnya dia akan keluar result keputusan dia dalam bulan 5 dan oh, keputusan yeah. SPM akan keluar bulan 3 lah sebenarnya kan. Yeah. Jadi bulan 1 dengan bulan 2 tu saya mengambil sijil tinggi, tinggi agama Malaysia hmm. di Mahat Sas, Mahat Sultan Ahmad Shah hmm. Adi ni hmm. di Jengke. Okay. Jadi saya uh, menyambung pengajian di situ selama 2 bulan lah. 2 bulan. Jadi Uh, ketika di sana saya juga mendapat banyak input-input yang menarik lah hmm. Berkaitan dengan ilmu-ilmu daripada subjek-subjek yeah, Islam Seperti yeah, yeah. uh, Arut wal Qafiyah hmm. Dan Adab Nusul semua okay. Jadi uh, ketika itu Saya Sudah uh, Apa nama? Sudah bertekad sebenarnya Untuk menyambung dalam bidang Sejarah hmm. Sejarah Islam hmm. Tapi saya memikirkan uh, Kerana Waktu tu Al-Quran uh, saya Al-Quran saya Agak lemah lah hmm, hmm. Jadi Saya mikirkan, Adakah saya perlu sambung bidang yang saya minat Ataupun saya Kekalkan Hapan hmm. uh, Al-Quran kaya hmm. saya hmm. Itu terus menyambung dalam bidang Al-Quran hmm. Sebagaimana tingkatan satu Sehingga tingkatan tiga tu lah hmm. Jadi Di situ saya agak berbelah bahagilah Kerana Waktu keluar Keputusan UPU tersebut Saya memang dapat lah Dapat uh, UNISA Iaitu bidang sejarah Atas Islam Hmm dan pada masa yang sama saya mendapat dua tawaran diploma. Itu hmm. diploma yang sama tapi di lokasi yang berlainan itu. Okay. Di Darul Quran Jakim dan lokasi tambahan Darul Quran Jakim iaitu di Maktapis, Negeri Pahang. Tanjung okay. Lumpur. Tanya Lumpur. Jadi uh, ketika itu agak berbelah bahagi lagi. Okey, saya dah apa? Hmm. Saya cakap okey, uh, tak apa, dah boleh fokus pada bidang Al-Quran. Sejarah hmm. tu kita kita hold dulu mungkin uh, kita boleh ambil waktu nanti. Uh, Sementara fokus kepada Al-Quran dulu. Uh, okey. Okay. Jadi uh, saya mendapat dua tawaran di tempat yang berlainan lah. Tapi, diplomanya, diplomanya sama. sama. Itu diploma Tafiz, Al-Quran dan al Hmm. Pada awalnya, saya bercadang memang untuk sambung di Darul Quran Jakim hmm. lah. Kerana di sana, ramai feedback. Saya hmm. minta dulu, sebelum masuk tu, saya minta banyak feedback daripada rakan-rakan alumni. Minta malum balas daripada nah, orang ramai. ramai. Minta pandangan. Rakan okay. Jadi, Bagus. macam ni, ada pro kontra dia lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Jadi, uh, pada awalnya memang, saya nak mohon Darul Quran sebab saya tak nak lah dekat sangat rumah. Nanti dia akan balik rumah selalu semua dia akan jadi uh, oh. jadi macam dia memang um, tak suka tu. duduk rumah lah ni ke atau suka, apa macam tapi, mana uh, risau apa tak boleh fokus oh, okey yeah, betul betul sebab dalam al-Quran dia ada persekitaran yang bi'ah yang baiklah untuk tu yeah, untuk yeah. menghafal Quran sebut maktafisripang juga ada hmm. uh, tapi waktu tu, tu saya lebih bertekad nak masuk Quran sebab itulah sebab saya nak lebih untuk berdikari hmm. Okay. Hmm. jadi uh, saya sudah bertekad untuk masuk dalam Quran dan pada masa yang sama dalam sebelum keputusan Darul Quran keluar, uh, saya telah mendapat tawaran untuk uh, menjadi wakil negara Malaysia hmm. ke pertandingan menghafaz Al-Quran peringkat antarabangsa hmm. di Indonesia. Hmm. Di pertandingan tersebut di, di Siapa yang anjurkan pertandingan tersebut? Kerajaan Arab Saudi. Arab Saudi, Saudi. Dia, kerajaan Arab Saudi di tapi dibuat di Indonesia. Ah, oh, okey. Jadi uh, tarikh Pertandingan tersebut, saya ingat lagi, 1 sehingga 5 Mei 2017. Okay. Jadi, tarikh tersebut, dia bertembung dengan tarikh kemasukan saya, tarikh pendaftaran saya di Darul-Quran Darul dan Maktafis Regi Pahang. Maktafis Regi Pahang 2 Mei, Darul-Quran pun 2 Mei. Hmm. Jadi, mula-mula sebab saya memang bertekad untuk ke Darul-Quran, Darul jadi saya, uh, uh, call pihak Darul hmm. hmm. saya call pihak Darul-Quran. Saya call pihak Darul-Quran untuk uh, mohon sebab Uh, dekat dalam surat Dekat dalam surat tawaran Dia cakap Kalau tak datang pada 2 Mei tersebut Hari hmm. pendaftaran yeah, Nama kita akan terbatal lah okay. dan, uh, Batalkan kita, nama kita sebagai yeah, pelajar yeah. Jadi Saya call dululah Saya hubungi dulu hmm. uh, Pihak Di sana cakap Boleh nak Apa nama hmm. Nak Extend masa tu pun Skip masa mungkin Boleh datang 6 bulan Lepas pulang hmm. daripada hmm. Indonesia okay. tu lah Lepas pulang daripada pertandingan Tapi cakap Kena sediakan surat Dan Adreskan kepada Pengarah Darul Quran hmm. tersebut hmm. hmm. Jadi Uh, saya fikir waktu tu sebab waktu tu uh, saya banyak so, waktu tu saya sedang berada di maksas lagi maksas lagi hmm. jadi saya susah untuk untuk berhubung dengan pihak sana lah hmm. jadi sebab susah nak berhubung tersebut saya rasa mungkin saya ter, uh, terpaksa tolak lah tapi sebelum tu saya call pihak uh, MTMP dulu maksas tapi hmm, uh, itu saya call uh, Murabi saya di situ Ustaz Ahmad Rizwan bin Ahmad hmm. Dia adalah guru kiraat saya lah di sana Jadi um, Saya call pihak sana dia cakap Okay boleh untuk extend hmm. Tak ada masalah tak perlu hmm. Suratkan, hmm. suratkan apa Sebab 2 Mei sampai uh, 8 Mei tak silap saya hmm. Cuma Minggu mahfatih Mahabah Minggu hmm. mahfatih Mahabah ni adalah Minggu Orientasi lah. Minggu Orientasi lah Minggu orientasi. Hmm. Jadinya saya okay tak apalah Mungkin ada hikmah Mungkin hmm. ada hikmah sebalik yeah, yeah. ini jadi saya menyambung bidang pengajian Diploma Tafiz Al-Quran dan Al-Qiraat di Mak Tafiz Sudi Faham hmm. selama 3 tahun lah, 6 okay. semester. Baik, kita kita uh, simpan dulu cerita penyertaan di Indonesia tu dan sebagainya. Berapa orang ada beradik Amir? Uh, sembilan ada beradik. Sembilan orang ada beradik. Anak yang ke? Sembilan. Bongsu lah ni. Uh, bongsu. Orang kata anak bongsu ni manja. Amir ni manja ke tidak dengan keluarga? Uh, kalau ketika kecil tu mungkinlah manja. Iya. Yeah. Uh, oh, mungkin. Okay. Sekarang? Ha, tada, tada. <laughs> dalam banyak Sembilan orang adik-beradik tersebut Ada tak yang menjadi idola Ataupun menjadi ikutan Ataupun yang menjadi contoh Yang menjadikan Amir tertarik dengan Apa yang Amir lalui sekarang ha, ke -ikut, uh, Dalam keslu, uh, Kesemua sembilan adik-beradik saya Semua saya anggap idola lah sebab uh. Uh, Saya anak uh, an adik yang terakhir Jadi hmm. uh, Pencapaian abang dan kakak saya tu Buatkan saya rasa saya tak boleh duduk tak, tak, boleh duduk oh. senang. Oh. Maknanya abang-abang, kakak uh, semua adalah orang yang uh, berjaya dari segi dari sudut pelajaran, pendidik, uh, pendidikan tinggi dan sebagainya. Jadi Amir terdorong untuk nak bersama, uh, nah, bersaing ya. dengan mereka dalam keadaan itu. Cuma jalan yang dipilih agak berbeza dengan mereka ataupun ada di kalangan adik-beradik itu sama macam mana yang Amir lalui sekarang. Okay, kalau dalam bidang pengajian Islam sekarang samalah. Tapi okay. kalau dalam bidang tahfiz, dalam sembilan adik-beradik hanya si seorang lah. Okay. Sebab, uh, uh, saya ingat lagi waktu ketika saya darjah enam. Hmm. Darjah enam ataupun darjah lima. Arwah atuk saya, hmm. itu saya panggil dia Tok Kira. lah. Hmm. Ah. Dia nak sangat salah seorang cucu dia untuk jadi hafiz jadi lah. Jadi hafiz lah. Ah, jadi waktu tu memang benar. saya sudah minat dalam Al-Quran. Yeah, yeah, yeah. Dan Alhamdulillah saya jumpa tempat yang betul-betul sesuai untuk saya Al-Quran itu. Okay. Dia memang hafiz Al-Quran dan Al-Quran untuk okay. berasal Al Al Jadi sekarang uh, Amir adalah bergelar sebagai seorang hafiz uh, Berapa lama tempoh ambil masa Untuk nak menjadi seorang hafiz ni? Yang Amir lalu setakat ni Kalau Bagi seorang hafiz lah hmm. secara umum hmm. uh, Tempoh ulangan bagi tempoh hafiz tersebut Adalah sehingga matilah Sehingga meninggal okay. Tapi kalau untuk tempoh hafalan hmm. itu tempoh hafalan bergantung pada kecerdasan masing-masing lah. Hmm. Kalau saya, saya menghabiskan Al-Quran 30 juzuk uh, dalam masa 3 tahun 9 bulan. 3 tahun 9 bulan. Ha. Okay. Ada kawan-kawan yang lebih awal habis? Ada. Sangat awal. Sangat awal? Hmm. Ada kawan saya, uh, seorang nama Hakim. Hmm. Dia sangat-sangat cerdas dia punya uh, otak dia. Hmm. Dia boleh hafal Al-Quran secara ke belakang tadi. Hmm. Dan dia boleh sebut setiap ayat Quran. Contoh, hmm. okey surah Asy-Syu'ara ayat ke-7. Ha. Dia boleh baca. Dalam surah tersebut ada berapa ayat dalam muka surat tersebut ada berapa ayat dia boleh sebut okay. semua okay. tu. Okay. Amir Amir boleh kalau saya sebut nama surah uh, ayat ke berapa boleh baca. Saya muka surat muka surat dalam 20 juzuk insya Allah lah. Kalau muka surat sajalah. Ha. Okey, okey. Nanti depan ni kita kita tengok macam mana ha. kita cuba. Uh, Saudara penonton sekalian begitulah uh, pengenalan tentang saudara Amir bagaimana uh, pengalaman beliau uh, dan juga pahit getir yang beliau terpaksa lalui untuk bergelar sebagai seorang hafiz uh, banyak perkara yang sebenarnya boleh dikongsi yang boleh kita kutip bersama sebagai panduan terutama sekali untuk anak-anak yang berhasrat untuk juga bergelar sebagai seorang hafiz jadi kita rehat dulu sebentar selepas ini kita akan sambung Uh, dengan pengalaman-pengalaman lain daripada saudara Amir. Saya tak takut kotoran dan Betlia sebab saya ada Hadi Huda. Hadi Huda selalu bersama saya, wala ke mana saya pergi. kawasan di sekolah saya sangat ceria sebab cikgu selalu buat aktiviti yang saya suka. <tuk> Tapi tudung saya dah kotor. Jangan risau. Kini ada sabun mantap Ultra Clean dengan kuasa cucian maksimum antibakteria dan anti hapak walau dalam cuaca lembap. game formulasi 3 dalam 1 dengan 4 pilihan variasi wangian Bahuan yang memukau tahan lebih lama Ini boleh didapati di setiap stokis dan cawangan pasti di seluruh semenanjung Malaysia Keberkesanan yang diakini ini semua kawan-kawan saya guna sabun Mato bertemu lagi kita dalam segmen yang seterusnya lakaran kehidupan minggu ini masih lagi bersama hos anda saya Andan Surah bin Rabu rakaman ini dilakukan di Mujahid Studio uh, untuk TV Makmur maka oleh kerana ianya dikendalikan oleh tenaga-tenaga sukarelawan maka kami memerlukan sumbangan uh, sebagai semangat untuk kami meneruskan Usaha-usaha kita di dalam memperolehi keberkatan daripada Allah Taala. Kita mengharapkan sumbangan apa sahaja bentuk yang boleh membantu kita menguruskan operasi di Mujahid Studio dan juga di TV Makmur. Boleh menyumbang dengan nombor akaun yang tertera di layar sekarang. Begitu juga kepada mana-mana individu yang berminat untuk menjadi tetamu siri lakaran kehidupan boleh hubungi nombor yang kita paparkan di layar pada masa pada masa ini dan pada bila-bila masa insyaallah kita akan hubungi uh, sesiapa sahaja yang ingin uh, ditemu ramah berkongsi pengalaman dalam siri lakaran kehidupan sekali lagi minggu ini kita undang ke studio seorang anak muda yang luar biasa kebolehannya dan beliau mampu untuk menghafaz Al-Quran dalam tempoh 3 tahun 9 bulan dan sekarang beliau bergelar sebagai seorang hafiz. Sekali lagi terima kasih Saudara Amir kerana sudi uh, berkongsi pengalaman. Sangat menarik bagaimana saudara memilih laluan untuk menjadi seorang hafiz. Uh, bukan semua orang boleh lalui pengalaman tersebut. Anda adalah merupakan insan yang terpilih. Ya Allah bagi anugerah yang terbaik untuk diri sendiri. Baik. Konsi sedikit apakah yang telah saudara lalui selepas bergelar sebagai hafiz ini uh, diterima sebagai uh, seorang hafiz dan diterima sebagai wakil negara ke pertandingan di peringkat antarabangsa anugerah-anugerah yang diperolehi sila kongsikan supaya kita dapat uh, sedikit uh, maklumat ataupun uh, manfaat daripada perkongsian tersebut sila okay, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya mula saya mula meneruskan lagi saya punya bidang hafalan uh, dengan menyertai pertandingan sabaqah al -Quran lah, Itu pertandingan menghafaz al-Quran. Okey. Jadi ketika itu kerana berja uh, berada di Pekan Pahang jadi uh, saya menyertai pertandingan di negeri Pahang iaitu musabaqah menghafaz al-Quran peringkat negeri Pahang. Okey. Jadi saya memulakan uh, Tanik, saya mulakan langkah saya sebagai seorang peserta Pertandingan mm -hmm. tersebut ketika berumur tingkatan 2 lah Masa umur 14 tahun? 14 tahun Okey. Waktu umur 14 tahun Tapi uh, kerana first time waktu tu Pertama kali mm. untuk menyertai Pertama kali menyertai pertandingan tersebut mm. Jadi sangat-sangat lah nervous Sangat-sangat lah berdebar lah yeah. betul Dengan kamera lagi, dengan mic yeah. lagi yeah. Semua orang dengar dengan yeah. satu dewan jadi Waktu tu tak ada rezeki lah untuk hmm. berjaya ke peringkat seterusnya. Yeah. Jadi, uh, saya uh, tidak putus asa di situ lah. Hmm. Jadi, saya mencuba lagi pada tahun hadapan iaitu uh, waktu berumur 15 tahun tingkatan 3 hmm. mewakili maktafis saya lah iaitu hmm. maktafis pekan tersebut uh, bagi kategori 10 juzuk. Ok. okay. Maknanya, tingkat, masa tingkatan 2 masuk sebagai peserta di uh, pertandingan hafazan. Uh, lepas tu tingkatan tiga masuk lagi. Masuk lagi. Okey. Baik. Jadi alhamdulillah waktu tingkatan tiga saya boleh mendapat Johan lah. Johan kita jadi Johan. 10, 10 juzuk peringkat negeri Pahang. 10 juzuk peringkat negeri Pahang. Okey. Okay. Tahun bila tingkatan tiga tu tahun 2014. 2014. Johan dia uh, dipanggil apa? Musabakah menghafaz Al-Quran Al peringkat, negeri Pahang. Okey. Baik. Uh, ketika itu diadakan di Jeran Put. Okey. Jadi pada ketika itu saya amat bersyukurlah kerana telah berjaya mencapai yang paling tinggi lah hmm. bagi hmm. saya pada start itu. Ya. Yeah. Jadi um, saya menyam, uh, diteruskan lagi uh, pertandingan tersebut sehingga ke peringkat kebangsaan iaitu di Selangor. Okey. Uh, Wakil negeri Pahang ni. Wakil negeri Pahang. Untuk untuk pertandingan Musabakah Hafazan Al-Quran peringkat kebangsaan uh, yeah. di Selangor. Okay. Jadi pada ketika itu first time juga di pentas kebesaran jadi sangat-sangat yeah. legends -sangat lah. Yeah. Jadi eh uh, tak ada rezeki eh uh, hmm. hati je. Alright. Jadi, okay. Saya sambung lagi hmm. saya punya langkah sebagai peserta hafazan tersebut. Hmm. Uh, pada Eh pada peringkatan 4. Okey. Ketika umur 16 tahun. Hmm. Tapi biasalah untuk para hafiz ini. Uh, mungkin uh, bagi ulangan pada di rumah ataupun hmm. di kelas latihan mereka, ulangan mereka sangat-sangat lancar. Hmm. Tapi bila di atas pentas dia punya dia, dia punya suasana hmm. tu sangat Fine. lain. Kan? Ya. Yeah. Jadinya waktu peringkat 4 sebut saya tak ada rezeki untuk hmm. juh, untuk tempat 1 2 3 negeri Pahang saya tak, tak ada rezeki. Juga, tak dapat. Okay. Saya hanya dapat segala hati tu tu, tak dapat All sambung right. ke stage seterusnya. Okey. Jadi saya teruskan lagi Langkah saya pada peringkat 5 tapi sebelum masuk ke peringkat kebangsaan, eh, peringkat negeri Pahang tu di peringkat Zon ke di peringkat daerah ke ada tak pertandingan pertandingan tu di di dibuat ha, dia sebelum dia ada peringkat negeri Pahang dan adalah peringkat saringan lah saringan ha. kan saring dulu ha. contohlah peserta 10 maksudnya lelaki. daripada tingkatan 2 sampai tingkatan 4 tu bila peringkat saringan eh, saringan di di peringkat negeri ni memang saudara Amir uh, ke depan lah dari peringkat ha. negeri maksudnya Okey, baik cuma pada tingkatan 4 tu lah saringan ha. pun saya dah tak lepas saringan Okey. Okay. dan tingkatan 5 Alhamdulillah lah Hmm. Saya Johan lagi. Okey. kali kedua dalam kategori 10 jus. 10 jus. Okey. Uh, jadinya pada ketika tu uh, peringkat kebangsaan di negeri Perak. Okey. Jadi waktu tu pun nervous juga hmm. sebab second time. Hmm. Jadi tetap saya hatilah <laughs> Okey. Uh, tapi saya fikir insya-Allah ada hikmah sebalik yeah. di sebalik segala apa yang lah yeah. Sebabnya uh, orang lain tak berada uh, pada tempat yeah. kita. Betul. Uh, Hmm. Jadi kena sentiasa sentiasa bersyukur. Bersyukur dengan apa yang kita dapat walaupun yeah. peringkat negeri tapi anullah peringkat negeri walaupun di peringkat sagati itu adalah satu pencapaian yang sangat baik ah, oh, bagi kita. Baik. Jadi pada seterusnya saya terus cerita pada fast yeah. uh, pass itu pencapaian yang saya yeah. saya paling gembiralah mm. iaitu ada dua iaitu pertama kali waktu tingkatan lima tu juga. Hmm. Ketika di sekolah menengah agama Al-Irsyad. Hmm saya mewakili sekolah dulu untuk uh, Masih Supa itu majlis sukan dan ilmiah sekolah agama hmm. negeri paham yeah. Itu tu saya mewakili sekolah dalam peringkat dalam pertandingan hafazan juga yeah. tapi dalam suruh-suruh pilihan mm. Surah Al-Baqarah Al-Kahfi dan mm. ada lagi dalam mm. 3-4 suruh lah jadi pada ketika itu um, saya mewakili sekolah pada Masih Supa dia ada peringkat lah peringkat mula-mula mm -hmm. peringkat zon Itu mewakili zon 2 jadi saya Johan waktu zon 2 tersebut dan peringkat pusat. Peringkat pusat ni adalah peringkat susnya lah. Peringkat hmm. negeri. Ataupun hmm. panggil peringkat negeri. Dan Alhamdulillah saya uh, berjaya Johan hmm. juga pada ketika hmm. itu. Hmm. Dan susnya uh, saya menyambung lagi. Menyambung lagi pertandingan tersebut. Waktu pertandingan itu tersambung lagi sehingga hmm. ke peringkat kebangsaan lah. Okay. Ketika itu peringkat kebangsaan adalah di sekolah menengah gambar Al-Khiriah. Okay. Faham jadi tuan rumah lah ketika tuan, itu. Tuan rumah dia faham. Tuan rumah. Faham tu. Jadi, um, sebab tu saya baca tu, saya dalam peserta kelima hmm. Saya tengok peserta, dia ada, keseluruhan dia ada dalam 13 peserta lah sebab satu right. Malaysia kan Jadi, dalam keseluruhan peserta lebih separuh langsung tak ada sangkut bacaan dia Maksudnya hmm. bersih licin bacaan dia daripada soalan satu sehingga soalan yang kelima yeah, yeah. Jadi, saya uh, Alhamdulillah tak ada juga sangkut oh. tu tak ada hmm. juga uh, kesalahan bacaan tersebut dalam pertandingan hmm. hmm. tersebut hmm. tetapi uh, disebabkan apa yang saya lihat tersebut maksudnya saya memang tak berharap langsung untuk saya hmm. dapat hmm. Uh, tempat dalam uh, uh, pertandingan peringkat kebesaran tersebut hmm. jadi uh, ketika pengumuman keputusan saya target paling tinggi pun saya dapat nombor tiga lah okay. macam tu okay. lepas tu ketika pengumuman keputusan nombor tiga sebut daripada negeri lain oh. okay. lepas tu saya, saya dah saya main saya dah waktu tu saya, ha. pakai headset, saya ha. main set saya main Memang kita memang kita ada dah. keyakinan sedikit lah untuk mendapat tempat semasa tu. Ah ha, bukan? Hmm. Masuk uh, saya target nombor tiga tapi nombor tiga tu orang lain oh, dapat. Okay. Jadi saya memang cakap okey memang tak ada nombor dah ni. Takdelah rezeki lah ni. Ha. Okey. Jadinya waktu tu okey tak apalah dah tak ada hmm. rezeki kan. Hmm. Saya main headset hmm. uh, uh, tak nak apa nama hmm. tak nak fokus sangat. Tempat kedua pun disebut uh, negeri lain. Dulu tempat pertama dia cakap, uh, okay, tempat pertama jatuh kepada Muhammad Amiruddin Mejik Nudi. Waktu tu saya memang terkejut lah. Uh. Sebabnya saya langsung tak expect untuk saya berjaya mendapat Johan lah. Yeah. Tu. Yeah. Jadi, uh, walaupun saya tak berjaya mendapat Johan peringkat kebahasaan yang sebelum ini, yeah. 10 juzuk karakter, 10 juzuk tersebut. Mm. Tapi Alhamdulillah saya berjaya mendapat Johan di, walaupun kategori lain, tapi Alhamdulillah berjaya mencapai peringkat kebahasaan. Peringkat tu. Uh. Lepas tu, dipanggil untuk mewakili Malaysia di peringkat yang di dianjurkan oleh kerajaan Arab Saudi tu di Indonesia tu bila? Uh, ketika lepas itu? Selepas itu waktu itu berumur 18 tahun. Oh maknanya lepas habis SPM lah. Uh. Lepas habis SPM. Okey. Cerita sikit pengalaman semasa berada di Indonesia tersebut. sebut. Uh, pertandingan tersebut dia berlangsung 1 hari bulan hingga 5 bulan tak salah. Okay. 5 bulan. 1 hingga 5 Mei 2017. Okey. Ketika itu saya tak tahu lagi saya dapat uh, hmm. uh, jadi wakil tersebut. Kerana waktu tu saya berada di asrama Di mahasiswa tersebut Saya hmm. sedang uh, menyambung kerja STAM Macam okay. saya cakap tadi lah uh, ha. tu Banyak urusan yang yeah, kita yeah. kan. Jadi uh, Bila saya dapat tahu tu Saya tak percayalah Sebab Kemasaan saya dah masuk dua kali sebelum tu hmm. Saya dapat sagu hati hmm. Jadi saya tak percayalah Saya boleh dapat hmm. Wakil negara tersebut hmm. Tapi Alhamdulillah ditakdirkan rezeki Pada ketika itu Saya berjaya menjadi wakil lah Bersama dengan Ada dalam enam ke tujuh peserta lagi Yang mewakili Malaysia pada ketika itu hmm. Jadi uh, Ketika sampai di sana, um, suasana di sana sangat-sangatlah hmm. mengejutkan bagi saya lah. Hmm. Karena um, walaupun pertandingan berlangsung di Indonesia, tapi bahasa rasmi pertandingan adalah bahasa Arab. Bahasa Arab. Hmm. Jadi kebanyakan peserta, kebanyakan peserta, walaupun uh, kebanyakan peserta daripada pelbagai negara. Sebagai hmm. contoh, uh, negara Malaysia, okay, Singapura, Indonesia, Thailand dan ada negara daripada Kazakhstan, Tajikistan, hmm. China, Rusia. Hmm. Hmm. Semua hampir keseluruhan fasih bahasa Arab. Yeah. Jadi saya waktu ketika itu hanya berumur 18 tahun dan uh, tak berapa fasih lagi bahasa Arab waktu itu sehingga sekaranglah tak berapa fasih lagi. Kebanyakan peserta tu berusia lebih lagi pada itu. Ada yang berumur waktu tu 17 tahun, ada yang berumur 20 tahun, memang bawah 25. Bawah 25. Semuanya. Semua masih peserta muda semua. Hmm, semua peserta Sorry. muda. Jadi waktu tu saya agak terkejutlah tapi uh, mungkin ini latihan bagi saya untuk yeah, memantapkan yeah. lagi bahasa Arab. Saya walaupun saya agak kurang begitu. Hmm. Jadi saya cakap je lah Broken hmm. Arab pun waktu tu ha. okay. Jadi Waktu pertandingan tersebut uh, Dihakimi oleh Tiga orang juri Tiga orang juri Setiap juri Memegang keseluruhan Bidang uh, Perujian tersebut Sebagai hmm. contoh Kalau di Malaysia inilah hmm. Kalau di Malaysia Pertandingan Hafazan Okey Hakim Tajwid uh, Seorang hmm. Seorang hakim Hakim Fasohas hmm. Seorang hakim Dan Hakim Hafaz Lancas Seorang hmm. hakim Tetapi di sana uh, Tiga orang hakim ini Kesemuanya hmm. Memegang tajwid fasahah setiap, ha. setiap orang dia kena menyeluruh setiap orang ni ha, yeah. okey okey jadinya uh, sangat tinggilah lah hmm. uh, kemungkinan yang markah akan berbeza antara tiga hakim tersebut ya yeah. jadi markah keseluruhan dia 300 lah jadi macam seorang hakim memegang markah 100 100 100, 100. Yeah. jadi pemarkahan mereka contohlah waktu tu saya ingat saya adalah sangkut dua dua hmm. kali hmm. jadi mungkin waktu saya sangkut kali pertama tu Hakim yang pertama. Syekh yang pertama hmm. ni. Menghakimi saya. Dia potong satu markah. Tapi syekh yang kedua. Dia potong dua markah. Yeah. Syekh ketiga mungkin akan potong tiga markah. Yeah. Kita pulang pada mereka lah. Pulang yeah. kepada. Uh, mereka punya. Apa nama. Kehebatan hmm. um, mereka dalam. Yeah. Menguji. Yeah. Penilaian, penilaian mereka, mereka, mereka. sendiri. Yeah. Jadi. Waktu tu memang. Sebab saya. First time juga peringkat mangsa. Jadi saya cuma. Saya cuma. Layan je lah. Menikmati. Hmm. Menikmati. Uh, suasana tersebut. Yeah. Jadi saya cakap waktu tu um, uh, tak perlu macam nak berdebar ke apa baca je lah yeah. ikutlah kalau macam ada sangkut ke hmm. sebab sangkut tu kita tak boleh nak elak kan yeah. jadi kalau ada sangkut hakim tu kita sama je lah bacaan hmm. Mm. jadi uh, lepas saya baca saya baca uh, dengan dua lagu Taranum itu, okay? mm. iaitu Ras dengan Nahwan Hmm. Mm. jadi Lepas saya turun daripada pentas tersebut, ada seorang syekh datang. Hmm. Saya tak pastilah lah, ada syekh Arab ataupun hmm. memang urus setia hafazan lah. Hmm. Uh, Dia panggil saya untuk masuk ke dalam satu bilik. Dan ketika saya masuk tu, saya terkejut lah. Sebab dalam bilik tu, semua uh, syekh-syekh semua Arab semua. dalam yeah. uh, uh, Orang Arab lah, urus mungkin urus setia ataupun hmm. uh, juri yeah. sendiri. Dalam lima ke enam orang macam tu. Uh, dan mereka menyuruh saya untuk membaca sedikit petikan al-Quran. Hmm. Kerana mereka ingin membuat rakamanlah ketika itu. Hmm. Jadi saya membaca surah salah satu ayat petikan ayat daripada surah uh, Al-Isra. Hmm, sedikit Jadi selepas itu, selepas saya membaca, diacak ee uh, dia akan menjemput saya untuk mewakili negara saya hmm. untuk membaca walaupun saya tak menang, hmm. akan baca Atas pentas ketika menjadi penutup lah hmm. Jadi waktu tu uh, saya agak gembira lah hmm. Tapi pada majlis penutup dia tak panggil Tak panggil Jadi <laughs> uh, ah. saya okay tak apa insyaAllah ada hikmah yeah. Dan betul saya nak ada hikmah dia Tiba-tiba yeah. ada seorang wartahuan daripada ah. Indonesia Datang ke rumah saya untuk tunggu ramah saya ah, okay. Jadi uh, dapatlah rasa masuk berita Indonesia, berita Indonesia. Itu. Hasil daripada pertandingan tersebut uh, kedudukan? Amin? Uh, kedudukan dia tak beritahu oh. Dia cuma beritahu yang um, markah Keputusan 1, 2, 3 sahajalah oh, 1, Yang uh, sabu hati dia tak beritahu Dia tak beritahu uh, okay. Cuma markah dia dalam 300 saya, saya ingat saya saya dapat dalam 260 lebih lah oh. Daripada 300 oh. Maknanya yang Johan atau yang menang tu Mungkin perfect 300 hmm. tu Mungkin huh? ada 300 Baik, okay. menarik Baik uh, Di sebalik semua perkara tersebut saya pun nak tanya sedikit Apakah cabaran sebenarnya Bila bergelar sebagai seorang hafiz ni? Apa cabaran yang kita hadapi hari-hari sekarang ni? Berbeza Orang meniaga ni Di cabaran dia lain Persaingan dengan Tapi sebagai seorang hafiz ni Nak mengekalkan Kita punya hafazan tersebut Cabaran apa yang sebenarnya yang Paling besar ya Amir? Amir, lalu Ismail uh, Cabaran paling besar bagi Semua hufaz lah maksudnya yeah. Adalah Kesedaran untuk mengulang Al-Quran tersebut. Untuk? Mengulang Al-Quran. Mengulang Al-Quran. Okey. Kebanyakan mereka cuma menganggap mereka hufaz ketika mereka sudah habis 30 juzuk. Okey. Tapi ketika menghabiskan hafazan 30 juzuk itu hanyalah peringkat pertama di dalam uh, bidang hafazan Al-Quran ni. Hmm. Kerana hafazan Al-Quran mungkin makan masa mungkin 3 tahun bagi hmm. orang. Yang mungkin lambat sikit ataupun laju dua tahun ataupun setahun setengah. Mm -hmm. Tetapi tempoh ulangan Al-Quran sehinggalah kita sehingga ke hujung hayat kita. Mm -hmm. Jadi tempoh yeah. ulangan Al-Quran tu lagi lama daripada tempoh hafazan kita. Mm -hmm. Jadi kebanyakan itulah saya cakap kesedaran tersebut. Mm -hmm. Sebabnya kalau saya tak ada kesedaran untuk uh, mengulang. Oh. Jadi saya tak akan sambunglah bidang tahfiz ketika diploma. Saya okay. akan terus menyambung uh, bidang sejarah yang saya cakap tadi tu. Okay. Tapi alhamdulillah sebabkan kesedaran dan rakan-rakan yang membantu juga okay. saya tengok rakan uh, saya menjadikan rakan sebagai saingan saya lah, rival. Okay. Jadikan rakan sebagai saingan saya. Cakap uh, dia ni macam mana dia boleh hmm. sampai ke stage ni? Dia ni macam mana dia boleh ingat? Jadi, hmm. saya pandang mereka ni sebagai juga sebagai idola saya dan hmm. juga sebagai saingan saya. Hmm. Jadi sebab itulah saya menyambung uh, pengajian tahfiz Uh, di Maktab Fisik Sri Okay. Baik, saya saya tadi mula saya rasa nak menguji tapi oleh kerana saudara Amir kata dia apa ni ada juga di, belajar pasal taranum, uh, deras dan sebagainya. Saya nak minta saudara Amir uh, baca menggunakan taranum yang yang terbaik yang saudara Amir boleh boleh lakukan. Boleh. Kita kongsi dengan penonton kita. Insya-Allah. Boleh. Uh, surah apa yang yang pilihlah. Kita segera pada saudara Amin. Setiap bagi masa dalam 2 minit ke 3 minit uh, mungkin 3 4 ayat untuk saudara saudara lama boleh uh, pendengarkan uh, tilawah yang yang boleh membantu untuk tengok penonton ini pun semua nak nak dengar bagaimana saudara Amin. Senang. Boleh. Masihlah. Insya ha, uh, Insyaallah saya akan bacakan surah Al-Furqan. Al-Furqan. Okey. Al-Furqan. Al Okey. ke surah 360 eh, hujung 359 ayat bawah dia. Jadi sambung 360 surat tadi. Okey. Ni insyaallah saya akan baca insyaallah saya ingat sajalah insyaallah. Yeah, ya yeah, ya yeah. ya. Okey. Ya, yeah, right. saya akan bacakan dengan tarannum bayati dan digabung dengan hijaz insyaallah. Bayati dan hijaz. Yes. Okey. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه الهه لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لانفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افترى وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا Subhanallah. Begitulah saudara penonton. Bagaimana pengalaman yang telah dikongsi oleh saudara Amir dan beliau juga telah berkongsi hasil daripada apa yang beliau lalui selama ini. Saya yakin dan saya percaya bahawa yang menonton ini tersentuh dan dapat mengikuti apa yang telah dilalui oleh saudara Amir ini sebagai sebahagian daripada semangat, dorongan untuk kita mencapai apa yang kita hasratkan bersama. Kita berhenti sebentar. Selepas ini kita akan sambung di segmen yang ketiga. TV Makmur TV Makmur.com Sebuah saluran TV atas talian Yang dijayakan oleh sekumpulan sukarelawan yang komited antara aktiviti TV Makmur adalah membuat siaran langsung majlis-majlis ilmu seperti kuliah maghrib, kuliah duha, forum, ceramah dan bermacam majlis yang memerlukan khidmat siaran langsung. TV Makmur adalah platform penyiaran yang tidak berorientasikan keuntungan. Maka kami memerlukan sokongan dan sumbangan anda untuk meneruskan operasi kami. Salurkan sumbangan anda ke laman web dana.tvmakmur.com atau terus ke akaun Maybank 5560 2006 6810. Terima kasih kerana membantu. Semoga Allah mengganjari anda dengan sebaik-baik balasan. Saudara penonton, terima kasih kerana masih lagi mengikuti siaran lakaran kehidupan yang disiarkan melalui TV Makmur. Masih lagi bersama saya, Husanda dan Surah Rabu. Dan sekali lagi, kita ucap ribuan terima kasih kepada semua yang telah menonton dan kita harapkan boleh berkongsi, share, like uh, siaran ini sebanyak mungkin. Uh, dan dalam masa yang sama, kami mengharapkan sumbangan uh, untuk kita menjalankan operasi Uh, Mujahid Studio dan juga TV Makmur ini. Segmen yang terakhir saudara uh, Amir. Saya saya ingin ber, uh, bertanya sedikit tentang apakah uh, pencapaian terbaik yang saudara uh, telah kecapi? Yang kedua, apakah uh, harapan ataupun hal tuju uh, hasrat saudara nak buat, apa yang saudara nak buat dalam tempoh masa depan? Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, pencapaian terbaik saya Kalau dalam Bidang co-curriculum Saya sudah ceritakan Pada Siapan sebelum ini yeah, yeah. Jadi Untuk pencapaian akademik Sayalah yeah. Saya akan ceritakan Pertama-pertama uh, Saya ingin Menegaskan di sini lah uh, Saya bukanlah Seorang pelajar Yang Pintar hmm. Tapi Alhamdulillah Dengan usaha Maksudnya hmm. dengan usaha Dengan semangat yang ada InsyaAllah Semua orang Mampu berjaya. Yeah. Dalam bidang apa sekalipun yeah. mereka yeah. Uh, mereka duduki pada titik itu. Jadi saya mencapai pencapaian terbaik saya alhamdulillah pada ketika diploma tahfiz al-Quran dan al-qiraat saya mm. itu pada tempoh tiga tahun saya di Maktab di Pahang. Jadi alhamdulillah pada tempoh tersebut Alhamdulillah ditakdirkan Allah saya dirizkikan dengan mencapai CGPA 3.99. 3.99? Kenapa tak pergi 4 terus? Sebab waktu... Tak ada boleh pergi 4 atau apa macam mana? Uh, boleh. Ha. Tapi kalau nak dapat 4 flat untuk CGPA, ha. uh, perlu 4 flat daripada semester 1 sampai semester 6. 6. Yeah. Tapi saya semester 2, hmm. saya ada satu subjek saya, bahasa Inggeris, ha. saya dapat B. Okay. Saya dapat 3.5. Ha. Jadi sebabkan satu subjek tu lah buatkan saya sampai sem 6 walaupun sem 3 4 5 6 okay. saya dapat okay. komplek sekalipun tapi uh, final CGPA saya CGPA. tetap 3.99 3.99 okey jadi uh, pada ketika itu memang saya tak expect untuk saya dapat keputusan macam tu yeah. dan saya yakin saya yakin yakin bahawa hmm. Uh, semua kerjaan yang saya capai ini adalah hasil daripada doa ibu bapa lah yeah. sebab um, Sebelum saya bertanding untuk pertandingan yeah. hafazan yeah. ataupun sebelum saya Masuki dewan pemeriksaan Saya akan call dulu mm, Saya mm. akan call dulu mak saya lah mm. Saya akan call cakap, mak esok ada pertandingan oh. ataupun uh, Lepas ni giliran Amir baca yeah. je, contoh yeah. macam tu kan Jadi, kadang Mak saya dah tahu dah, yeah. jadi awal, awal sebelum saya minta doa lagi, kadang mm. mak saya dah cakap, ok mak ada solat hajat dah oh. macam tu. Jadi okay. saya amat yakin lah mm. uh, Di sebalik kejayaan ini, bukan semata-mata usaha saya, mm. tapi banyaknya daripada doa ibu bapa. Ya. Yeah. Jadi, yeah. Um, uh, pada semester 1, uh, ustaz saya ustaz Ahmad Rizwan mm. dia telah menceritakan berkenaan dengan pencapaian-pencapaian uh, alumni terdahulu. Mm. Mereka mendapat kejayaan anugerah-anugerah mm, yeah. tersebut. Yeah. Jadi, saya bersemangat untuk mendapat anugerah tersebut juga. Hmm. Jadi, pada akhir tahun ketiga iaitu semester 6 bila saya boleh mencapai 3.99 tersebut lah hmm. Tapi saya belum tahu Saya dapat anugerah apa Dan saya hmm. Tak jangka saya akan dapat anugerah juga Sebab Rakan-rakan hmm. saya Dekat uh, Semua rapat-rapat Keputusannya dengan hmm. si. Ada yang 3.97 3.96 yeah. Jadinya Saya langsung tak expect waktu tu Cuma hmm. ada sekali tu Ustaz Rizwan tu di mesej hmm. saya Dia hmm. suruh datang ke Yayasan Pahang hmm. Kerana Yayasan Pahang adalah penaung kepada Mata yeah. Fisri Pahang lah yeah. memberi biasiswa kepada saya itu Selama tiga tahun hmm. Jadi mula-mula saya tak tahu Tapi lepas saya dah datang ke Sampahang Baru saya tahu saya dapat anugerah pelajar terbaik Maktab Faisal Ibrahim Faham ketika itu hmm. Hmm. Jadi uh, saya menerima anugerah tersebut Dengan hmm. uh, Datuk Pengarah Besar Sampahang lah, Yang yeah. memberikan sendiri anugerah tersebut kepada saya Dan seterusnya Saya mendapat satu panggilan daripada pihak Darul Quran mengatakan hmm. saya mendapat Anugerah tapi hmm. tak beritahu anugerah Anugerah pun. apa? Ha. Hmm. Jadi saya Cuma datang dengan Tak tahu apa yang saya akan dapat lah hmm. Maksudnya anugerah Dia ada banyak anugerah Anugerah hmm. menteri di Jabatan Perdana Menteri Anugerah hafazan Al-Quran hmm. Anugerah Perdana Menteri hmm. Jadi banyak Jadi saya tak expect juga saya akan dapat Anugerah yang hmm. mana hmm. Yang khusus macam mana Jadi saya cuma datang dan saya Okey dah dapat anugerah ni pun dah satu hmm. apa nama hmm. Dapat panggilan dah. tu pun dah satu Kejayaan lah bagi kejayaan kita Dah hmm. perlu bersyukur sangat lah yeah. Jadi waktu tu Uh, ketika dipanggil tersebut uh, uh, Pengurusi majlis Mengatakan bahawa Saya mendapat anugerah menteri Di Jabatan Perdana Menteri Dia hmm. cakap tu ketika Saya dah naik pentas Dah naik pentas uh. Waktu sebelum tu Macam ada tanda tangan Semua-semua okay. semua tu Dia tak ada begitu lagi Cuma okay. cakap Akan dapat anugerah je hmm. Jadi saya bersyukur lah Kerana uh, Anugerah-anugerah yang sebelum ini hmm. Yang dicapai oleh alumni Ataupun senior hmm. saya semua, Ini semua hmm. adalah anugerah Menteri di Jabatan Perdana Menteri oh, tersebut okay. Jadi saya berjaya melakar anugerah yang sama yeah. pada uh, batch saya, pada generasi hmm. saya itu 2017 dan 2020. Saya okay. itu. Okay. Jadi sekarang ni apa langkah seterusnya? Alhamdulillah, uh, sebab saya cakap waktu sebelum diploma lagi, saya ingin menyambung bidang sejarah tapi okay. saya tukar bidang saya. Bukan tukar lah maksudnya. Hmm. Saya fokuskan pada bidang sebelum. Kita tangguh dulu, dulu. tadi. Ha, ha. Tangguh dulu. Ha. Jadi sekarang saya menyambung uh, bidang pengajian saya di Universiti, Universiti Malayang eh okay. uh, Islamic studies lah di sana. Hmm. Iaitu uh, program sarjana muda Usuluddin, sejarah hmm. dan Taman Islam. Sejarah dan taman Islam, sarjana muda. Sekarang ni dah tahun baru masuk uh, tahun satu. Uh, tahun satu. satu Dia masuk tahun satu balik ke ataupun terus dia berapa tahun tu? Sebab uh, dah ada diploma, dia ada ke ataupun kena ambil 4 tahun juga. 3 uh, tahun je. tahun setengah. tiga tahun setengah. 7 semester okay. lah. Oh, maknanya sekarang ni baru masuk semester ke? Semester pertama. Baru masuklah. Ha. Baru semester pertama. Tengah semester. Oh, Okey, ada enam semester. Ada tiga tahun lagi lebih kurang ha. untuk lalui uh, sebagai ijazah sejenis. Baik. Ha. Ha. Sekarang sedang menuntut terus dan apakah yang hasrat yang ada dalam diri Sedara Amir untuk melihat masyarakat kita ini dan membantu masyarakat sekitar kita ini. Sumbangan Sedara Amir kepada masyarakat. Apa sebenarnya yang Sedara Amir boleh bantu kita? Okey. Uh. Saya sudah uh, hmm. merangka sedikitlah hmm. perancangan masa depan iaitu itu Lepas daripada saya menghabiskan negeri InsyaAllah dia takdirkan kalau saya berjaya menghabiskan negeri ni Saya nak kembali semula kepada bidang Al-Quran Okay Yang telah tertangguh selama negeri hmm. saya ni Okay Sebelum ni tertangguh sejarah tu kan Jadi saya yeah. nak kembali semula bidang Al-Quran Ya yeah. Kerana uh, saya sangat jamin hmm. uh, Kalau kufas ini dia tidak betul-betul adapt dengan Quran mereka tidak akan mampu untuk mengingat mempertahankan tersebut. hafazan itu tersebut. Jadi okay. uh, juga disebabkan kesedaran sendiri, kesedaran hmm. diri sendiri. Insya-Allah kalau ditakdirkan saya hmm. Saya menghabiskan degree dalam bidang sejarah kemuliaan Islam, insya-Allah saya akan sambung kembali dalam Al-Quran. Hmm. Uh, ikutlah uh, sama ada a uh, sajana muda juga hmm. ataupun kalau ada master yang melibatkan buatkan Al-Quran, saya yeah. akan ambillah dan untuk sumbangan kepada masyarakat terutama di masyarakat di sinilah di hmm. sekitar sekitar uh, kawasan tempat ini. ni baluk ni ha. uh. jadi saya ingin memperkenalkan ataupun ataupun mungkin boleh disebarluaskan ke seluruh Malaysia, hmm. ingin memperkenalkan ataupun mena uh, memperkenalkan uh, kiraat tersebut okey oh, qiraat tersebut a uh, bacaan yang kita baca sekarang adalah bacaan Hafs an Asim. Okey. Dan terdapat banyak lagi bacaan-bacaan yang berbeza dengan apa yang kita baca sekarang. Okay. Dan bacaan tu kita uh, bukan salah. Huh. Bacaan tu adalah bacaan yang berlainan dengan apa yang kita baca. Yeah. yeah. Sebagai contoh, sebagai satu contoh, yeah. um, contoh uh, okay. ya. contoh ya ayyuhallazina amanu. Contoh kita kita baca Uh, ya ayyuhalladhina amanu hmm. Ah. ya, ya itu adalah makna ismu fasil Kita baca dengan pat ataupun 5 hmm. Dan Amanu uh, tersebut adalah mak badal Kita baca dengan wu Tetapi ada kiraat lain Ada wajah bacaan lain Itu wajah contoh Warsh Warsh hmm. an nafi' hmm. Warsh ni adalah Imam Nama imam lah Nama hmm. Qari Waktu zaman dahulu Dia ni Membaca ayat tersebut uh, Bagi contoh saya baca hmm. Ah. Ya أيها الذين آمنوا kalau masyarakat luar ataupun jemaah-jemaah masjid yang tidak mengetahui perkara ini hmm. mereka akan nampak perkara ini sebagai salah imam baca salah tadi cakap hmm. sedangkan bacaan itu adalah bacaan yang selain daripada apa yang kita baca sekarang yeah. iaitu ya yeah. ia tersebut mak tersebut imam warsh ni dia akan baca dengan 6 rakaat mat badal yang amanu ah 2 ah rakaat jadi 6 rakaat juga ha. jadi Uh, kalau bolehlah jadi, yeah. kalau berkesempatan yeah. dan berkemampuan yeah. um, saya ingin menyebarluaskan lagi bacaan yeah. kiraat yeah. ini yeah. sebabnya um, kalau untuk dalam tempoh masa sekarang kalau untuk kita baca bacaan kiraat di khalayak ramai hmm. tanpa khalayak ramai tersebut mengetahui tentang perkara tersebut tentang ilmu kiraat tersebut akan menjadikan fitnah juga hmm, walaupun jadi... kita tahu perkara itu perkara benar yeah. Okay. Yeah. sebagai contoh kita baca, uh, saya jadi imam dekat masjid oh. contoh. Oh. Saya baca dalam kiraat wajh tersebut. Hmm. Mungkin ada jemaah yang akan cakap bacaan ini bacaan salah. Yeah. Semua. Dia yeah. akan menjadikan fitnah kepada yeah. masyarakat. Jadi, proses uh, mengadaptasi ilmu kiraat dalam masyarakat umum, hmm. dia akan uh, hmm. menggunakan masa yang panjang. Hmm. Jadi, kalau dalam tempoh setahun dua, uh, tidak mungkinlah. Yeah. Mungkin akan boleh diseberluaskan di uh, kawasan setempat ini saja. Tapi bila di mungkin di negeri lain, hmm. di daerah lain. Yeah. Agak mustahil untuk benda tu dia akan jadi adapt juga dengan yeah. bacaan Al-Quran tersebut. Yeah. Jadi itulah yang saya berharap, saya berharap agar boleh uh, menyebarkan lagi ilmu Al-Quran ini, iaitu saya nak sambung lagi insyaAllah allah dalam hmm. ilmu Al-Quran. iaitu ilmu Quran ini. salah satu ilmu dalam bidang al-Quran untuk uh, mengajar masyarakat umum. Di okay. jemaah majlis masjid dan para-para para-para uh, penduduk untuk mendalami ilmu Quran ini selain daripada ilmu tajwid semua tu ada pihak-pihak mana yang menjemput Zara Amir untuk untuk berkongsi bagi ceramah ke motivasi ke ataupun uh, menyertai mana-mana ke uh, program yang yang mereka anjurkan ada mana-mana pihak uh, ada dari pihak Mak Tafiz Raffi Pahang sendirilah Mak Tafiz sendiri itu okay. ketika Minggu Mah Fatih Mah Baik oh, Minggu orientasi, orientasi Pelajar Baru dia jemput alumni dia untuk datang dia jemput, berkongsi uh, saya sebagai alumni lah, alumni uh, pada tahun yeah. sebelumnya untuk memberikan ucapan eh memberikan uh. uh, talk berkaitan uh. dengan uh, cabaran sebagai Ufaz ini yeah. Sebagai, yeah. sebagai seorang yang menghafaz al-Quran. Yeah. Kita doakan yang terbaik untuk saudara Amir selamat maju jaya di dalam apa saja bidang yang diceburi dan jangan uh, tinggalkan uh, hafazan ini uh, kerana anda memiliki sesuatu keistimewaan yang Allah bagi dan perlu terus istiqamah dengan hasrat untuk menyumbang kepada kepada masyarakat dan mengembangkan uh, berdakwah untuk tujuan kebaikan bersama baik. Akhir sekali saya nak bagi ruang seperti mana siri-siri sebelum ini, para tetamu kita bagi soalan pada saya. Ha saya pun bagi peluang kepada saudara Amir untuk bagi soalan kepada saya. Apa saja soalan yang berkaitan yang rasa nak tahu dan sebagainya, sila Uh, okay. Okay. OK, uh, nak tanya YB sebagai Sudah menjadi ADUN Beserah selama 2 penggal. Ya, yeah, ya, yeah. okay. penggal kedua. Baik. Jadi saya nak tanya YB apakah cabaran yang paling cabaran yang paling sukar bagi YB uh, sebagai uh, ahli Dewan Undangan Negeri Beserah ini. Okey. Oh, wah, ini soalan soalan cecummas juga <laughs> ni. Apa cabaran yang yang paling paling, paling sukar eh? Baik, uh, bagi saya lah sebagai pengalaman bila jadi dipilih sebagai wakil rakyat ni memang satu kejutan uh, berbeza dengan sebelum ini saya sebagai uh, orang yang bekerja dengan, dengan sebuah syarikat yang antarabangsa, syarikat besar. Uh, lepas tu masuk politik dan sebagainya. Bila jadi wakil rakyat ni cabaran yang yang saya tak boleh lupa dan juga yang paling paling sukar untuk saya lalui dulu masa mula-mula saya jadi wakil rakyat tahun 2013 kebetulan kawasan berserah ini dilanda banjir besar. 2013 tu musim banjir. Masa tu saya apa ni dengan dana yang tak ada peruntukan tak ada pembangkang masa tu. Kita pembangkang 2013 ni jadi pembangkang tidak ada sebarang bantuan daripada mana-mana pihak kerajaan kita hanya mengharapkan uh, sumbangan orang ramai uh, suasana jadi di luar kawalan pada masa itu hubungan komunikasi memang uh, memang terputus uh, saya sekala tak silap saya dalam tempoh 4 hari 5 hari itu daripada sempadan uh, cendoh sampailah ke uh, Baluk ini tidak ada komunikasi komunikasi tak tak ada tele, telefon tak boleh pakai line tak ada di cendol tu dah jadi pulau terputus hubungan dan bagaimana cara kita nak nak bantu dia orang pada masa itu dengan keadaan dana yang sangat ataupun uh, kita punya apa keupayaan yang terbatas uh, kesihan tengok orang susah masa tu lepas tu kita pun tak berupaya untuk membantu pada masa itulah saya rasa sangat down sebab sebagai Sebagai seorang yang dipilih sebagai wakil rakyat Sudah pasti kita berhasrat untuk bantu orang Semaksimal mungkin Sebanyak mungkin Kalau orang dalam kesusahan Tapi kita tak berupaya pada masa itu Yang itu yang saya rasa sangat Orang kata pada masa itu terkesan Sedih Ada kecewa pun ada Macam-macam pada masa itu datang Perasaan Kerana ketidakupayaan kita membantu Pada masa tersebut Memang banjir besar 2013 tu adalah banjir yang dalam sejarah kawasan berserah ni uh, ini adalah uh, yang besar yang pernah pernah saya saya saksikan bila saya duduk uh, start saya duduk sini tahun 93. Ha uh, so kita dah dah ada di sini paling dekat 30 tahun. Inilah yang paling besar suasana tersebut dan pengalaman yang paling uh, berat pada masa itu adalah macam mana kita pun dalam masa yang sama Uh, gunakan apa sahaja yang ada untuk hantar bantuan minta sumbangan Alhamdulillah Allah permudahkan juga urusan pada masa itu bila kita susah uh, minta bantuan ada sumbangan datang dan sebagainya ala kadar kita bantu juga uh, mereka yang sukar itulah saya rasa uh, pengalaman yang yang saya tak boleh lupa uh, baru jadi masa tu 2013 uh, baru 5-6 bulan jadi wakil rakyat mereka orang gitu bulan 5 ke bulan 6 pilihan raya 2013 bulan 11 uh, tu dah banjir besar nah mm. uh, bulan 12 banjir besar dalam tempoh 5 6 bulan kita masih lagi dalam proses nak adjust kita punya live apa semua kan tiba-tiba jadi macam tu uh, itu yang kadang-kadang kita tidak bersedia uh, itu antara benda yang saya rasa banyak pengalaman bagaimana menguruskan saya saya menguruskan suasana uh, krisis berlaku kita kurang upaya semua Uh, semua benda tu macam mana kita belajar pengalaman tersebut. Dia memang pahit, tapi dia jadi satu pengalaman yang yang paling baik untuk kita lah untuk terus. Baik. Uh, terima kasih saudara Amir sekali lagi kerana sudi berkongsi aa, uh, banyak manfaat saya rasa dapat dikutip oleh penonton daripada perkongsian saudara Amir dan semoga dia memberikan kebaikan kepada kita semua. Insya-Allah. penonton dirahmati Allah sekalian. Uh, demikianlah tadi perkongsian daripada saudara Amirudin Uh, bagaimana seorang Hafiz uh, berbeza daripada siri-siri sebelum ini. Kebanyakan mereka adalah mereka yang berkerjaya ataupun ahli perniagaan. Namun kita undang di studio pada malam ini adalah seorang Hafiz yang berbeza sekali perjalanan hidupnya. Dan juga lakaran hidup beliau juga adalah sangat menarik dan berbeza daripada sebelum-sebelum ini. Sekali lagi, saya ucap terima kasih kepada semua yang menonton dan memberi sokongan dalam Rancangan lakaran kehidupan teruslah uh, dengan sokongan kita juga mengaluh-alukan sebarang pandangan, uh, komen atau pendapat yang boleh mem memperbaiki uh, mutu siaran lakaran kehidupan boleh kongsi dalam siri-siri uh, yang akan datang. Insyaallah kita akan cuba perbaiki apa sahaja yang boleh kita perbaiki. Sekali lagi terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada semua yang menonton. Semoga kita mendapat keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian dulu wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.